yang kita adakan pada kali ini. Berapa beberapa objektif utama. Pertama, untuk generasi muda, kita berharapkan roadshow Sumpama ini akan melatih generasi muda pelajar Malaysia yang belajar di UK supaya menjadi generasi yang peka tentang umat Islam. Sebagaimana cara Rasulullah SAW, "Man lam yahtam bi'amri muslimin fala yusabbih." Siapa yang tidak mengambil peran tentang urusan umat Islam, maka bukanlah mereka daripada kelainan. Jadi itu objektif utama, iaitu membina generasi muda yang peka mengenai keadaan umat Islam. Kedua, kita harapkan dengan mengadakan roadshow dengan tema Searching for Salahuddin akan menyebabkan generasi siswa-siswi Malaysia yang belajar di Eropah mempunyai jiwa pejuang dan juga jiwa berkepimpinan yang mempunyai jati diri yang tinggi yang mampu menggarap tanggungjawab yang besar secara kolektif bukan secara terpencil ataupun kekuatan individu tertentu. Ketiga, roadshow Sumpama ini akan dapat melatih generasi siswa-siswi Malaysia yang belajar di Eropah supaya mampu bekerjasama, mampu menjadikan agenda perdana sebagai platform untuk mereka bekerja walaupun mereka mempunyai latar belakang yang berbeza, mungkin dari sudut latar belakang pengajian juga latar belakang persatuan pelajar maupun NGO dakwah yang menerapkan Islam. Dan kita harapkan daripada roadshow Sumpama ini akan dapat melahirkan generasi pelajar yang berkepimpinan, jati diri yang tinggi, mengambil berat tentang urusan umat Islam dan mereka punya misi dan visi yang besar dalam hidup mereka agar mereka mampu untuk menjadi pemimpin masyarakat di masa depan. Ini kita telah adakan program roadshow Palestin Eropah kali ini di Dublin, Ireland, kemudian di Czech Republic dan kemudiannya di Newcastle. Jadi daripada pandangan saya, saya begitu terharu dengan sambutan yang diberikan oleh siswa-siswa Malaysia yang belajar di Eropah. Contohnya di Ireland, jadi mereka telah membuat persiapan yang begitu baik dan sambutan begitu memperangsangkan. Dan kita melihat bagaimana mereka boleh bersama dalam menjayakan aktiviti Sumpama. Begitu juga di Czech Republic, di Olomouc, ada di tengah mereka yang datang dari jauh naik train selama 3 jam. Ada daripada kawasan yang naik bas 2 jam dan mereka telah berkumpul mengadakan program sehari suntuk untuk menjayakan program yang telah dirancang bersama mereka. Dan begitu juga di yang terkini di Newcastle, apabila kita lihat pelajar-pelajar datang daripada Edinburgh, Dundee, Aberdeen dan juga daripada Newcastle sendiri telah berkumpul untuk mengadakan program yang saya lihat responnya begitu positif sekali dan begitu membanggakan. Jadi daripada peringkat awal perancangan program Sumpama ini, saya pun telah berbincang dengan Baisan Penganjur iaitu Isma Eropah supaya mengadakan kerjasama dengan badan-badan pelajar dan juga dengan NGO yang di peringkat tempatan di beberapa kawasan. Dan alhamdulillah kita saksikan perkembangan yang sangat positif. Contohnya di Ireland, mereka telah mengadakan program ini atas anjuran Isma Ireland, Aman Palestin, Imam ataupun Islamic Medical Association of Malaysia, Student Chapter Dublin dan juga Mission Hall Dublin sendiri. Begitu juga di Czech Republic, mereka telah mengadakan program ini di atas anjuran Persatuan Pelajar Malaysia, Czech Republic, walaupun di kalangan mereka mempunyai latar belakang NGO dakwah ataupun persatuan pelajar yang berbeza. Begitu juga di Newcastle, apabila Isma Eropah dengan gabungan Balai Malaysia Newcastle dan beberapa persatuan pelajar yang lain telah mengadakan program ini bersama. Dan saya lihat pelajar-pelajar Malaysia di luar negara mampu menjadikan agenda yang besar ini sebagai platform untuk mereka bekerjasama dan melatih mereka untuk bersatu di atas isu perdana yang disepakati. Dan ianya saya kira akan mengurangkan pergeseran di kalangan pelajar, bahkan faham memahami antara satu sama lain sekiranya terdapat sebarang perbezaan. Jadi ucap tanya kepada semua pelajar Malaysia yang telah memberikan sumbangan, terlibat saya langsung maupun tidak langsung.